sampai. Macam hari tu kita buat yang pergi ke London. Yang kedua sampai dia orang ni masuk dalam program fasa 1 sampai 4 ni berapa lama? Sebab 4 5 months. Oh, betul. Sampai tournament. Tournament dia kita cuba jadi tournament. Bila dia di satellite? Yes. Itu yang part yang yang Zul pun di part. Okay, kita Januari ya. Sorry. Ini tournament. Okay, so Januari ni hujung Januari satu phase. Phase 1, phase 2, hujung Mac, phase 3, tournament, phase 4, tournament, phase 4. Satu lah. So training dah berapa? 5 days before the departure. 5 days, ini apa hari? 5 to 4. 4 hari? 3 to 4. Semua 3 to 4 more hari. Dia orang sebelum ni buat apa? Kita dah buat apa? Kita cari daripada sini kan? Ikut game lah. Dia ada di sana lah tak? Di sana lah. Dan sebelum ni? Mana? Sebelum ni, cikgu sekolah ada. Selesai lah. Lepas kita main ni, kita pilih. Itu first selection. Lepas tu, saya ni second selection. Dan normally, what we do is, the selection will be the first phase. Second phase, third phase, fourth phase tu. Basically, dah fokus on the team, dah pilih team. Okay, in between the decentralized training dekat sekolah dia orang kan? That's why we have to come up with also the decentralized training punya program. So, untuk sebelum kelas 1, boleh beritahu kat dia orang apa dah cikgu dah kena buat? This is what I'm trying to do lah. Now, before this, because before this, kita depend on the teachers, kita pick them up. But now, we are moving the next step is, we will inform the teachers. Ya, coach kat sekolah tu, what our expectation, what you're supposed to do lah. Ni budak umur berapa? Dia kita punya, yang what we try to do is from under 13 till under 18. 13 tu? 18. But we will, so, we want. Terus semua ikut lebih strong format yang sama? Basically, depend pada dia lah. So, there should be now, 13, 14, 15, 16, ada 6 group. So, dia orang ni nak kena buat apa? Training program untuk 4 hari ni saja kah? Sama di Zone Line tuan? Semua sekali ya? Semua sekali? Decentralized. Dah cukup masa lah. Tak apa, tak apa. Kita try to finish lah. Kita work within a constraint sort of thing. We tend to come up with a thing based on the constraint that we have. Okay, kita pegang sama-sama boleh? Faham? Kalau saya nak bagi pendapat pun, tak. Tapi kita bagi sama-sama. Tapi saya rasa yang penting tu, yang untuk decentralized ke ataupun in between tu, saya rasa yang untuk tu untuk just untuk manusia dia. Kita boleh bagi tahu kat kos dia di sekolah. Yes. Saya rasa yang tu yang lu detail lah. Yang tu yang kita kena buat as friendly as we can lah. Dengan izin. Sebabnya nanti kalau ada coach yang level macam tu kan, kita tak nak macam tu. Then, budak-budak tu pula, kita boleh bagi dia yang macam kita buat untuk ke Paris ni. Memang dia ada training sendiri yang kena fulfill. First day terus kita test. Maksudnya instead of sekolah, dia ada yang tu lah. Sebab satu lagi mungkin kita boleh tengok pasal injury lah yang saya cakap tadi. Kita boleh masukkan macam mana kita nak deal dengan ada SOP untuk injury. Kalau Bulan 4, 6 tahun ini lah. Okay, maknanya dia datang 4 hari ni, apa kita nak buat? Kan? Dia datang 4 hari ni, apa kita nak buat? Dia datang 4 hari ni, apa nak buat? Dan in between ni, apa kita nak suruh dia buat? Untuk kita nak buat? Okay, maknanya kita nak kena some sort of plan, some sort of periodization juga. Okay, konsep. Boleh saya cerita sikit pasal periodization supaya semua boleh nanti fitting, kita fitting. Kita fitting. Betul bos, bila semua faham, jadi semua boleh bagi input. Cakap dalam jarit dengan sekian. Periodization ni sebenarnya apa? Just a plan. Kan, a plan. Tapi daripada situ, kita boleh masuklah ni. Kita tak payah nak ikut pun, perfect. Okay. Basically, periodization kita bagi kepada satu, preparation.
macam kita preparation, competition, transition. So kita training untuk preparation dia bagi. So macam ni maknanya ini apa? Towards the competition. So preparation kita dah bagi kepada pre dengan general GPP dengan SPP. General preparation, specific preparation. Competition kita boleh bagi kepada pre dengan the competition ni siap. Ini dia active class lah. Okay. Now kita nak masuk kat mana? Dia nak plan. So, of course sini kita kata kita punya preparation period. Sini lebih kurang apa? Pre-competition. Boleh lah kita nak buat. Tapi, kita nak kena masuk dengan dia teori juga. So, apa kita buat selalu kat general preparation? General preparation, apa yang kita buat ialah kita improve dia punya fitness. Okay, fitness dia apa? Fitness dia kalau kita gerhamba ingat lagi yang belakang, dia health dengan performance related. So health apa? CV, strength, position, flexibility, body composition. Okay, strength pada dua maximum dengan endurance. So waktu GPP ni kita nak settle apa? Ini dulu. Kita nak maknanya preparation sebelum ni cikgu dia kena buat apa? Satu, improve CV. So kita kena buat plan bagi kat cikgu-cikgu. Suruh dia lari. Lari lah. Lari sejam. Lari sejam 40 minit, 30 minit. Strength. Waktu ni dia nak kena improve strength sepatutnya. Kalau kita boleh buat ideally. Waktu ni kita nak improve flexibility. Waktu ni kita nak body composition dia bagus. Maknanya dia mesti apa? Meso? Meso, dia dalam bentuk meso lah. Waktu ni bila semakin kepada spesifik, baru yang dia performance related apa? Dia SAQ, speed, agility, quickness. Quickness ni apa? Reaction time apa semua. Baru dah dia bagus ni semua, baru kita towards improve speed. Kalau dia tak ada maximum strength, nak improve power je lah. Nak improve speed je lah, murung lah kan? So dia kena ada basic. So kalau boleh sebelum ni dia dah kena ada the health part tu. Masuk sini kita dapat SQ banyak lah. Okay. Towards di sini, sini semua banyak apa? Technical. Awal ni, di samping kita buat fitness ni, dia mesti apa? Individual skill. So individual skill waktu ni lah kita kena program. Dia akan sekolah. Kalau huga. So kita target. Waktu ni kita tak ada masa. Waktu ni kita apa? Tak ada masa. Waktu scrum half, tiang tak tiang satu, tak tiang bendera. Pasti waktu ni main sini kita expect dia apa? Dia perform. Main sini dia tactical dah. Kita tak ada masa nak beritahu, "Wei, muka." Betul ke tak? Tak ada masa. Tak ada masa apa-apa kita, sebab masa kita untuk apa? So sini mana kita kena disalah sini apa? Kan? Muka. Bila ada individual skill, masuk unit skill. Kat sini. Waktu kat tengah-tengah ni lah dia dengan apa? Dia dengan yang nak angkat dia. Scrum. Apa? Backline. Scrum up dengan stand up dengan backline. Nak buat move apa? Patutnya kita settle kat sini. Bila kat sini, kita expect apa? Unit skill dia bagus. Dia punya unit skill bagus, dia punya individual skill bagus, unit skill bagus. So kita kena program dari sini daripada individual skill, unit skill sampai tactical. Sini kita nak concentrate tactical dah. Kita tak nak sini baru nak buat push up. Kita tak nak sini baru dia nak buat apa? Squat. Buat masa. Tak nak kita maintenance dia. Kan? So kita kalau boleh kita nak program gitu. Ikut ni. Kat mana nak fit in je? Itu is an art. Experience coach tau. So kita sama-sama pick up macam mana kita nak masuk. So kalau individual skill kat sini, kita kena beritahu awal ada program. Budak tu potential dah kita so dia orang develop dia masuk dia ni. Atau pergi gym, develop badannya. Sebab sini kita nak tak nak dah dia lari satu jam.
dia main 4 hari kita nak suruh dia lari 1 jam lagi kan. Ataupun kat sini dia nak lari 1 jam lah. Sini buat. Sini kita nak buat banyak dah apa. Banyak dah sprinting, banyak dah interval training. Kan? Yes. So macam nak kita nak pergi. So sama juga kan. So kalau di sini kita kena buat banyak. Di sini mana apa kita nak tengok sini? Dia punya individual skill. Sebab kita nak pilih dia. So individual skill macam mana? Tu pun kita kena specify. Dia passing dalam 10 kali, berapa kali dia dapat. Passing dia, kita kena kena objektifkan. Tepat, laju. Tu kita kena fikir. Tepat, laju dan apa lagi? Tepat, laju dan handling skill. Tangan tangan dia buka, tangkap. Passing dia semua. Tu kita kena create lah. So kita tahu bahawa bila dia sudah sampai kriteria ni, dia dapat 10 markah. 8 markah. Ini yang objektif, yang tak objektif itu bergantung kepada coach punya apa? Expert eye, coach ni semua orang ni asal kita pun tahu dah. Kita tengok dia main lenggok ah, kita boleh agak dah dia ni apa. Bagus. Beside all the apa? The skill lah itu lain. Nah, itu terpulang kepada all the coaches nak pilih. Tapi kita kalau kita nak betul-betul buat then kita kena ada all the criteria. Okay. Tu dah. Secara teorinya, teorinya. Jawab tu lah, jangan bagi macam-macamnya. Tak jawab langsung. Tak, okey, ada soalan. Baik, tanya. Dia tanya, boleh tak kalau macam kita dah, wah, okey, nak lawan nak diesel tak. Kalau kita pergi pada macam, bukanlah maksudnya advance, tapi kita pergi pada basic untuk genetik untuk training. So, maknanya kita dalam sebelum tu kita bagi satu manual yang mungkin mudah lah kita Zaidan boleh untuk testing dia macam yang dari segi master fiber. Sebab kalau macam dia pergi slow twitch dengan fast twitch tu, kita tahu player ni kita nak pilih nanti kita expect dia sampai ke mana je. Sebab apa? Sebab dia memang fast twitch. Ada tak test-test yang simple yang dia macam ni fast twitch dengan fiber twitch semua.